Oh, mak ada, mak ada pro sekarang. Ah, mak ada pro dah. Bukan nak pakai kaki. Aku tersangkut di celah. Konek. Lah, mak nak fikir. Ah, never mind. Betul cabut gigi ni, rasa macam biasa je. Tuturan pun biasa. Bodak, aku cakap aku tak gelak kuat ni. Biasa aku gelak kuat. Gelak tahan-tahan. Tengah tahan-tahan ni. Cabut benang nanti. Benang apa? Jahit gusi. Oh. Oh shit, that's hakik kan? Tapi aku sebab aku cabut empat kan, dia bagi blackout terus. Memang aku tak sedar terus. Dia masuk apa benda yang tutup mulut tu kan, mulut dengan hidung. Ni nyawa. Dia tarik, tarik nafas dalam 3 kali aku tarik nafas terus. Tak sedar. Lepas tu dia bogel apa tak tahu lah. Masa tu dia lancar aku kan. Banyak pula batu kali ni aku jumpa. Banyak. Kunci tak ada? Kunci etik tak ada? Kunci yang sikit aku boleh. Pak? Ya. Tunggu kejap. Tunggu kejap. Aku tutup lampu boleh? Okay. Korang buat apa dua orang? Aku tengah cari kunci tu. Lampu seluar kan? Tutup lampu aku buat kejap. Kalau tutup lampu dia nampak? Dia tak nampak? Tak nampak apa? Ada nampak weh. Hey, kalau dia nampak kan ya. Dia bodoh dalam gelap. Sekejap, dalam bilik hantu kotak etik ni ada apa? Ada patung. Ada hantu banyak-banyak. Patung banyak-banyak. Dia buka kot. Lagi ke lah. Buka? Ya, buka, biar dia berlari-lari. Biar dia sedar siapa diri kita. Ah, dah bunyi dah tu. Wah, bersepah nak biawak. Bunyi tarik nafas belah kanan telinga aku. Direct. Direct. Saya nak atas. Tiba-tiba pintu tu buka. Apa ni? Jom, let's go. Banyak gila kayu kat sini. Hai. Hello. Banyak gila kayu. Aku rasa kita patut guna kayu ni pukul hantu tu. Patung satu lagi ke? Dua. Dua lagi. Laju. Ambil rungkis sini. Gila laju mampus. Rungkis mah. Aku tak nampak. Woo. Ni butuh kayu warna merah. Aduh. Sebab mati aku. What the fuck? Di depan mati aku, wait. Kau kena ke mak? Terkejut aku. Kau kena ke mak? Oh. Weh bodoh laju gila babi. Memang laju, kita ni tak sebab apa ni. Ah, aku jumpa dah, bila kocak. Kau jumpa benda mak, batu mak? Belum, aku jumpa bila kocak. Kau harapan negara mah. Kita orang tunggu dalam bilik pakar ni. Wah! Pala yang kena gila. Kau kena mah. Dah ni negara kali. Oh, it was scary. Run. Go! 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 Kemenangan. Kemenangan. Kemenangan betul. Kemenangan confirm. Kemenangan. Sekarang ni bukan kau kecil ke mah? Kau dah besar dah. Dah besar dah. Dah besar dah. Aku ada kayu, jom kat bawah, kat bawah, kat bawah. Kerindik ke dibit? Kemenangan aku nama. I'm here, go. Mana mah? Cepat. Aku macam tak percaya. Lepas tu? The last Avenger. Lepas tu? Okay. Lepas tu? Oh shit. Asa bunyi scary ni. Ada apa? Ada apa berlaku pun? Kita kena pukul dia. Kita pukul dia. Hey, the front door's just opened. Ha, Let's go.
Hai, saya kita jumpa dia dalam mood hantu. Oh, dia suruh balik. Ah, dia suruh sama budak. Bring her to the van pula dah. Kocak tu. Hey, I found her. Let's go. Hey, where? Yep. Bakar, Mat. Tak boleh bakar, Mat. Mamat bau macam tu. Mat, wait, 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 wait. Mat. Let's go. Mat. Kita bakar, Mat. Kita bakar ni, Mat. Mana otak dia bakar budak? Jom, boleh, boleh, boleh. Jangan dia bangun nanti kan. Mat, sini, Mat. Balik, ya. Bodoh, Mat. Mat, bakar, Mat. Lulus nak ikut siapa? Sama ke malaikat? Mat, bakar, Mat. Malaikat aku, Mat. Kita dah lama nak selesai. Mat, bakar, Mat. Cepat, Mat. Aku dalam situasi ni. Boleh, Mat. Aku dah kayu ni, Mat. Jom, Mat. Please, get girl. Mat, hantu tu, Mat. Nanti dia bangun, kan? Mat, hantu tu, Mat. Mat, bakar, Mat. Jom, jom, balik. Kita cuba mati Yasin. Kita mati Yasin. Mati Yasin. Mat, kau akan menyesal, Mat. Kau akan menyesal, Mat. Sampai, Mat. Ikimashou. Habis lah, Mat. Kita mati semua, Mat. Hey, let's see the ending. I'm not gonna... I'm scared. Habis lah, kan? Room 101. We've been studying her and running some experiments. She is really with friends. Nah, but the German. No, my son. Next job. There was a house that a couple died in. The Withers residence. A former pizza delivery man says there's dead. Ada misi lain. Oh, shit. Tapi betul. Pickup dia sendiri boleh buka dia kan dalam buka. Bukan biasa-biasa. MD mu ada jump scare ke? Betul. Oh, that was easy. Nak tunggu aku join baru menang. Easy game suka beli nahui. Nanti kita try buat alternate ending pula. Ya, macam mana alternate ending? Bakar. Yes. Baik bakar.